Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Datuk yang dipertua, gembira untuk kembali ke Dewan Yang Mulia, uh, Dewan Negara. InsyaAllah. Saya merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua ahli-ahli yang berhormat, senator, yang telah berbahas dan menyentuh isu-isu di bawah seliaan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM semasa mengambil bahagian dalam sesi perbahasan usul menjunjung kasih ke atas titah ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong dari 21 Mac sehinggalah ke 23 Mac. Seramai 8 orang yang berhormat telah mengambil bahagian dalam perbahasan titah diraja berkaitan dengan kementerian ini, Datuk Yang di-Pertua, izinkan saya untuk mengambil ...catatan uh, kehadiran... ...keberadaan ahli-ahli ahli Muhammad... ...yang telah mengemukakan perbahasan. Pertamanya adalah yang berhormat... ...Senator Datuk Dr. Ras Adibah binti Muhammad Razi. Tak ada. Uh, yang berhormat... Uh, ...Senator Tuan Aknan... ...anak lelaki Ehtok. Rakan saya. Rakan lama. Yang berhormat... ...Senator Datin Hajar Rosuriati binti Alang. Tiada. Yang berhormat... ...Senator Datuk Johannes binti Abdul Aziz. Ada. Yang Berhormat Senator Dr Wan Martina ada sahabat saya, sahabat lama saya. Yang Berhormat Senator Datuk Lim Pehen ada sahabat saya juga. Yang Berhormat Senator Tuan Haji Aziz bin Arifin ada. Yang Berhormat Senator Datuk Haji Hussein bin Awang tak ada. Jadi uh, Tan Sri uh, Datuk yang dipertua, saya akan menjawab bagi beberapa yang hadir dalam dewan yang mulia ini insya-Allah pertamanya Yang Berhormat Ahli Senator Tuan Aknan anak lelaki Etok. Um, beliau telah bertanya tentang um, pusat jagaan selepas bersalin. Uh, Datuk Seri Yang di-Pertua uh, berkenaan dengan isu pengawalan kualiti pusat jagaan selepas bersalin seperti yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Senator Tuan Aknan ingin saya maklumkan bahawa Pusat Penjagaan Ibu Bersalin atau Confinement Center tidak didaftarkan di bawah pusat, uh, Akta Pusat Jagaan 1993. Jadi uh, untuk lanjut, uh, saya tidak dapat memberikan penjelasan lagi sebab dia tidak diletak di bawah KPWKM. Uh, yang keduanya adalah uh, soalan daripada uh, Yang Berhormat Senator Datuk Doktor, uh, Dr. Wan Martina binti Wan Yusof, Yang Berhormat Senator Datuk Seri yang dipertua. Uh, mengenai soalan ini adalah berkaitan dengan apakah persediaan yang telah dibuat oleh pihak kerajaan untuk memastikan warga emas berada dalam persekitaran yang selamat. Dasar warga emas uh, negara merupakan komitmen kerajaan untuk mewujudkan warga emas yang berdikari, bermartabat diri dan dihormati dengan mengoptimumkan potensi diri melalui penuaan sehat, penuaan positif, aktif, produktif dan menyokong untuk meningkatkan kesejahteraan hidup dalam pembangunan negara. Salah satu strategi dasar wanita dasar dasar warga emas negara adalah keselamatan dan perlindungan. Strategi ini adalah bagi melindungi hak mendapatkan keselamatan dan perlindungan warga emas dalam semua aspek diutamakan tanpa mengira latar belakang mereka. Akses warga emas kepada keperluan asas, keselamatan sosial dan perlindungan daripada pengabaian, penganiayaan serta penderaan perlu dijamin dalam peruntukan undang-undang. Antara strategi dalam memastikan warga emas hidup dalam persekitaran yang selamat dan mesra warga emas adalah seperti berikut. Pertama, memperkasakan organisasi kejiranan sedia ada untuk kejiranan yang lebih selamat. Dan kedua, membangun dan menetapkan standard keselamatan dalam rumah dan komuniti untuk warga emas. Ketiga, mempertingkatkan dan memperluaskan perkhidmatan kaunter dan tempat duduk khas bagi warga emas di agensi-agensi kerajaan dan swasta di stesen dan juga dalam pengangkutan awam, tempat-tempat letak kereta dan di taman-taman rekreasi, pusat hiburan dan juga pusat membeli belah. Keempat adalah menaik taraf semua kemudahan sedia ada supaya mesra warga emas seperti mana kemudahan sukan, rekreasi, pusat membeli belah, rumah ibadat dan juga bangunan awam. Yang Muhammad Senator turut bertanya sejauh mana akta-akta dan polisi-polisi yang digubal dapat memastikan keselamatan warga emas terjamin. Tansi, Datuk Seri yang dipertua pada masa ini, Kementerian telah selesai melaksanakan satu kajian berkenaan pewujudan satu akta khusus bagi warga emas iaitu kajian kandungan pendekatan dan skop bagi pewujudan satu akta khusus untuk warga emas di Malaysia. Pasukan uh, petugas khas telah dilantik yang terdiri daripada pelbagai kementerian dan jabatan serta badan-badan profesional, ahli-ahli akademik serta individu yang berpengetahuan dan berpengalaman berkenaan isu-isu warga emas untuk meneliti hasil kajian tersebut uh, dan seterusnya. Dan untuk maklumat ahli-ahli Yang -ahli Berhormat dan Dewan yang mulia, akta warga emas ini akan dibentangkan insya-Allah dalam tahun hadapan. Seterusnya Datuk Seri uh, yang dipertua Datuk Seri minta penjelasan. Uh, saya nak tanya Timbal Menteri. Tadi Timbal Menteri jawab soalan saya satu je. Tapi saya nak tanya adakah terlepas pandang tentang isu ataupun cadangan saya untuk ada, diadakan kursus perkahwinan untuk apa pasangan uh, bukan Islam? Karena saya saya rasa saya cerita panjang lebar mungkin pegawai terlepas dengar ke apa tak tahulah. Terima kasih. Laut suri yang saya akan pergi ke situ tuan aknan insyaallah Itu yang paling akhir sekali sebab ada beberapa ada tiga orang lagi ada dua orang lagi ahli mohamad senator bertanya dalam persoalan yang lebih kurang sama Selanjutnya, datuk sri uh, yang dipretua berkaitan dengan uh, soalan daripada ahli Muhammad senator datuk johanes binti abdul aziz uh, terkait dengan bagaimana merapatkan jurang janda uh, datuk sri yang dipretua um, untuk pengetahuan ahli Muhammad senator dan ahli De uh, dewan yang mulia juga komitmen kerajaan dalam usaha merapatkan jurang gender diterjemahkan menerusi dasar, program serta inisiatif secara berterusan untuk memastikan inklusiviti dalam agenda pembangunan negara. Agenda memperkasakan wanita serta menggalakkan penyertaan wanita adalah berdasarkan bersandarkan kepada aspirasi yang telah digariskan di bawah Dasar Wanita Negara serta Rancangan Malaysia ke-12 di bawah bab 5 strategi F3 iaitu memperkasakan wanita dengan menggalakkan kesaksamaan gender. Dasar wanita negara mendukung cita-cita untuk mencapai kesaksaman gender dan pembangunan negara yang seimbang dan lestari dengan mengambil kira isu, peluang, cabaran dan persekitaran masa kini dan yang akan datang. Dalam memastikan perspektif gender dalam perancangan dan pembuat keputusan, pelantikan gender focal point ataupun GFP serta penubuhan pasukan gender focal team GFT telah pun dibuat di setiap kementerian dan agensi-agensi kerajaan. Selain daripada itu, kerajaan juga telah melaksanakan dan menambah baik dasar polisi serta akta ke arah menyediakan persekitaran kerja yang selamat, sehat dan kondusif antaranya menerusi akta pindaan akta kerja 1955 tahun 2022, akta anti gangguan seksual 2022, dan penyataan dasar 30% wanita di peringkat pembuatan keputusan. Isu gender merupakan isu merentas agensi yang memerlukan penglibatan kerjasama dan sokongan daripada semua pihak. KPWKM sentiasa bersedia untuk bekerjasama dengan pelbagai pihak dan menyokong usaha-usaha untuk merapatkan jurang gender. Pandangan-pandangan ahli yang berhormat dan termasuklah yang berhormat senator turut kami ambil perhatian untuk diambil kira pada masa depan. Kementerian juga telah menubuhkan majlis wanita keluarga negara yang dianggotai oleh wanita daripada pelbagai bidang dan dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri sebagai salah satu inisiatif dalam memperkasakan wanita. Dan majlis ini adalah sebagai satu platform dalam membincangkan isu-isu yang berkaitan dengan wanita dan keluarga sepanjang masa. Datuk Seri yang dipertua seterusnya adalah yang berkaitan dengan soalan daripada Yang Berhormat Senator Tuan Aknan, anak lelaki Ehtok. Uh, berkaitan dengan pusat jagaan selepas bersalin. Berkenaan dengan isu pengawalan kuali, uh, kualiti pusat jagaan selepas bersalin, seperti yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Senator Tuan Aknan, ingin saya maklumkan bahawa pusat uh, penjagaan ibu bersalin dan confinement center ini tidak didaftarkan di bawah akta pusat jagaan. Ini adalah soalan yang tadi juga. Yang seterusnya untuk uh, Yang Berhormat Tuan Aknan adalah tentang kursus asas uh, kursus perah perkahwinan dan smart start. Datuk Seri yang dipertua se uh, kursus uh, perah perkahwinan ini uh, dinyatakan bagi memastikan pasangan uh, yang ingin berkahwin ini dibekalkan dengan ilmu kekeluargaan dahulu sebelum melangkah ke fasa hidup berkeluarga. Itu adalah saranan daripada Yang Berhormat Senator. Mengenai cadangan ini untuk makluman Ahli-Ahli Yang -ahli Berhormat dan Dewan Yang Mulia, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara mempunyai satu kursus berkaitan perah perkahwinan uh, ini yang dipanggil Smart Start. Untuk pengetahuan yang berhormat senator, kursus per perkahwinan Smart Start uh, 2.0 iaitu modul yang ditambah baik daripada modul asal menyediakan kaedah pelaksanaan secara fizikal dan juga secara dalam talian. Kursus yang baru ditambah baik ini hanya bermula ditawarkan pada tahun 2023. Bagi tahun 2023, pelaksanaan kursus secara dalam talian melalui LPPKN di setiap negeri telah mampu mensasarkan penyertaan 420 orang peserta manakala penawaran kursus melalui rakan strategik badan bukan kerajaan iaitu NGO diberi pilihan pelaksanaan secara sama ada fizikal ataupun secara talian bagi cadangan mewajibkan kursus ini kepada pasangan bukan Islam, Kementerian sedang dalam proses penyediaan kertas cadangan bagi menubuhkan jawatan kuasa untuk mengkaji kebolehlaksanaan laksanaan, mewajibkan kursus pra perkahwinan kepada pasangan bukan Islam dan mana jawatan kuasa ini akan menjalankan kajian bagi mencadangkan program-program bersesuaian dan akan dibentangkan kepada Kabinet dalam tempoh masa yang akan datang. Seterusnya, uh, Datuk Seri Yang Di-Pertua, um, Soalan daripada Yang Berhormat Tuan Haji Aziz bin Arifin. Berkenaan isu bilangan dan inisiatif ibu tunggal yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senator Tuan Haji Aziz Arifin, saya ingin memaklumkan bahawa data ibu tunggal adalah berdasarkan penemuan utama data banci penduduk dan perumahan tahun 2020 iaitu banci Malaysia 2020 oleh Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM yang telah merekodkan jumlah ibu tunggal pada tahun 2020 meningkat kepada 940,735 orang berbanding 808,787 orang pada tahun 2010. Pelbagai inisiatif telah dilaksanakan oleh KPWKM menerusi Jabatan Pembangunan Wanita JPW bagi menyantuni golongan wanita termasuklah ibu-ibu tunggal antaranya seperti program advokasi penjanaan, ekonomi dan literasi kewangan. Program-program ini telah membantu membangunkan kapasiti wanita melalui kursus-kursus dan latihan-latihan yang memberi bimbingan mengenai pengurusan keuangan serta menggalakkan wanita untuk menceburi bidang keusahawanan. Sepanjang tahun 2022, Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat menerusi Jabatan Pembangunan Wanita telah melaksanakan sejak, se, sebanyak 445 program ekonomi yang berkait dengan kemahiran yang melibatkan seramai 67516 orang peserta dan 165 program literasi kewangan yang melibatkan seramai 57766 orang peserta dan sejumlah 156 program advokasi penjanaan pendapatan yang melibatkan seramai 12231 orang peserta untuk makluman Kementerian memberikan bantuan kepada ibu tunggal yang memerlukan bantuan. Kementerian juga mengalu-alukan sokongan padu daripada ibu-ibu tunggal yang berjaya dalam pelbagai bidang untuk membantu ibu-ibu tunggal yang memerlukan bantuan. Seterusnya, Datuk Seri yang dipertua adalah berkaitan dengan soalan yang uh, yang berhormat Senator Datin Hajar Ros Suryati. Ada kan? Tak ada. Okay, saya skip. Kita akan bagi uh, jawapan secara bertulis. Seterusnya, yang terakhir, Datuk Seri yang dipertua adalah soalan daripada tiga senator. Rangkuman daripada soalan-soalan tiga senator. Yang berhormat senator Dr. Wan Martina, yang berhormat senator Datuk Lim Pehen, dan juga yang berhormat senator Datuk Haji Hussein yang tak hadir, yang tak ada di dalam Dewan. Dat Datuk Seri yang dipertua, saya ingin merakamkan rasa terima kasih di atas keprihatinan tiga orang senator yang telah membangkitkan masalah berkaitan kekurangan kaki tangan Jabatan Kebajikan Masyarakat di pusat-pusat penempatan sementara PPS bagi mangsa bencana. JKM mempunyai pegawai dan kakitangan yang terhad untuk ditempatkan di setiap PPS yang diaktifkan lebih-lebih lagi sekiranya banjir berlaku dalam skala besar dan banyak PPS yang beroperasi pada pada masa yang sama dalam satu-satu masa. Di samping bertugas menguruskan bencana banjir, pegawai JKM juga perlu menjalankan tugas hakiki yang lain seperti pengurusan bantuan bulanan, pengurusan kes kanak-kanak pengurusan kes warga emas, orang-orang kurang upaya dan tugas-tugas pengurusan kerja sosial yang lain yang ada di pejabat dan juga di lapangan. Sebagai langkah bagi memastikan perkhidmatan pengurusan mangsa bencana dapat terus dilaksanakan dengan sempurna, JKM telah mengambil inisiatif untuk memperkasakan komuniti dengan melantik ketua komuniti, ketua agensi tempatan pengetua, guru-guru besar dan lain-lain sukarelawan komuniti sebagai penyelia dan juga ahli jawatan kuasa dan juga petugas di PPS yang diaktifkan semasa berlakunya banjir besar. Ketua komuniti akan menjalankan tugas-tugas semasa bagi pengaktifan PPS termasuklah melakukan pendaftaran serta pengagihan barang keperluan asas bencana sementara agensi-agensi kerajaan lain termasuklah JKM uh, untuk, uh, untuk, untuk, untuk tiba ke lokasi bencana. Latih amal dan simulasi pengurusan mangsa bencana di PPS juga perlu diberikan kepada komuniti, ketua komuniti dan sukarelawan-sukarelawan ini supaya mereka faham dan yakin untuk melaksanakan tugas-tugas yang diamanakan. Kerana tugas-tugas ini tuan-tuan uh, Ali Ali Muhammad dan uh, Datuk Seri yang dipertua adalah tanggungjawab kita uh, secara secara bersama. Melalui pendekatan community empowerment and resilience during dis disasters, akan membolehkan ketua-ketua komuniti untuk membuka dan mengoperasikan PPS dengan pemantauan yang minima dari kakitangan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Pada masa yang sama, kementerian turut memobilisasikan mem mem pertama sukarelawan Jabatan Kebajikan Masyarakat yang telah pun diwujudkan sejak tahun 1985 dan ditukar nama kepada sukarelawan kebajikan pada tahun 2012 dan kedua juga memobilisasikan pegawai-pegawai JKM di setiap daerah dan pada masa yang sama yang ketiga sukarelawan-sukarelawan daripada NGO-NGO yang mahu membantu. Berkaitan dengan pendaftaran mangsa di PPS JKM bertanggungjawab mendaftarkan mangsa bencana yang dipindahkan ke sesebuah pusat pemindahan sementara. Ini bagi tujuan penyaluran bantuan yang sewajarnya selain memastikan keperluan asas, makanan dan perkhidmatan dapat disediakan secukupnya. Selain itu, bagi mangsa yang tidak berpindah, pendaftaran pendaftaran akan dilakukan oleh ketua komuniti atau ketua masyarakat setempat di mana mereka tinggal. Dan kaedah ini akan memudahkan pengesahan mangsa dilakukan oleh ketua-ketua komuniti mereka seterusnya menyelaraskan sebarang bantuan dan perkhidmatan yang diperlukan dari masa ke semasa. Senarai mangsa-mangsa bencana yang telah didaftarkan oleh pihak-pihak berkenaan akan disahkan dan dimuktamadkan oleh pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana daerah di bawah, uh, di bawah pejabat daerah. Datuk Seri yang dipertua oleh Alim Muhammad uh, Senator juga turut membangkitkan berkaitan pengurusan bantuan mangsa banjir. Sebagai makluman, Dewan Yang Mulia, pengurusan bencana adalah tanggungjawab bersama antara kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri serta digerak, digerakkan di peringkat pihak berkuasa tempatan. Sehubungan itu, kerjasama erat antara pelbagai agensi, persekutuan dan negeri serta PBT sentiasa dititik beratkan dan termaktub dalam arahan nombor 20 Majlis Keselamatan Negara Ataupun MKN20. Jabatan Kebajikan Masyarakat, JKM, uh, diberikan tanggungjawab menguruskan dan memberikan perkhidmatan kepada mangsa bencana uh, yang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara PPS berdaftar. Antara uh, kemudahan yang disediakan oleh JKM ialah barang-barang keperluan asas mangsa bencana seperti kema, komputer, selimut, kain pelikat kain batik, hygiene kit dan juga tikar, makan minum serta perkhidmatan-perkhidmatan kaunseling dan intervensi, intervensi psikologikal daripada kaunselor-kaunselor JKM. Datuk Seri yang dipertua, dengan itu berakhirlah sesi penggulungan saya mewakili Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bagi usul menjunjung kasih titah diraja di Dewan Yang Mulia ini. Sekali lagi saya ingin merakamkan penghargaan kepada semua ahli-ahli ahli Yang Berhormat Senator yang telah menyuarakan pandangan, cadangan, penambahbaikan, teguran yang melibatkan kumpulan-kumpulan sasar yang terletak di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Sesungguhnya saya menghargai segala yang telah dibangkitkan oleh rakan-rakan ahli-ahli Yang Berhormat Senator dan KPWKM akan senantiasa mengambil tindakan sewajarnya berdasarkan input-input yang terima. diterima. Kerjasama dan sokongan yang ditunjukkan oleh semua ahli-ahli Yang Berhormat terhadap beberapa inisiatif kementerian, terutamanya dalam mengendalikan isu-isu yang sangat dekat di hati kita, ini semoga mendapat uh, dapat diberikan perhatian dan mendapat manfaat kepada rakyat Malaysia, Malaysia secara keseluruhannya. Datuk Seri Yang di Pertua, saya mohon. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Puan Aiman Atira binti Sabu, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat di atas jawapan-jawapan yang telah diberikan. Ali-ali yang berhormat